บีบคอหนักเนี่ยBagus, cantik, cepat eh. Dia jadi. Puan, puan tak duduk sini, puan. Dia tempat VIP. Kenapa saya VIP lah? Saya bukan bodoh, saya bukan bodoh, saya bukan bodoh tau. Maaf lah, puan. Memang tempat tak duduk. Ini tempat VIP, puan. Oh, VIP lah. Awak nak kita ayah, nak kita ayah, kita ayah. Awak tak cabar saya. Ha? Ha? Awak tak cabar saya. Awak nampak ni. Eh, apa ni? Apa ni? Dia tak bagi saya duduk kat sini. Memang puan, dia memang tak boleh duduk di tempat VIP. Kau bukan VIP. Kisah! Saya nak tengok. Oh, saya kasar. Saya nak tengok. Puan, tak ada puan. Puan kena keluar. Puan. Mai buat beat, mai beat. Tik tik. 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 Apa lagi saya boleh buat? Cetak, cetak. Ya, apa? Susah lah main ni. Yang bunga tu. Yang bunga tu. Apa kapal? Kapal tu. Buat dah, cepat buat yang kapal tu. Ay, itu saya tak boleh dalam proses je. Pik. What the hell, man? Pik! Apa? Hey! Cisek lo! Pik! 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 Tepi lah!